Salam dan hello. Hari ni kita nak buat Flying Jacob, resepi of Flygande Jacob. Mula-mula, buang kulit pisang dan lepas tu potong pisang tersebut. Buka packaging bacon ya. Kemudian potong veggie bacon tersebut. Anda juga boleh menggunakan pelbagai jenis bacon. Lepas tu daging ayam dicarikkan sehingga kecil-kecilan. Anda juga boleh menggunakan pelbagai daging, iaitu daging atau babi. Tapi kami tak makan babi. Anda juga bolehlah menggoreng ayam bersama sedikit garam, atau boleh menggunakan saki-baki daging atau ayam. Flygande Jacob atau Flying Jacob ini adalah hidangan yang biasanya dibakar dalam oven atau ketuha. Tapi saya menyediakan dengan cara yang cepat. Flygande Jacob resepi ini adalah klassik Swedish resepi. Orang yang membuat resepi ini bernama Ove Jakobsson, iaitu lelaki Swedish dari Sweden.
Ramai orang Sweden atau Swedish suka resepi ini. Resepi ini adalah campuran Asia dan European style. Nak tahu lebih lanjut lagi, baca description saya. Panaskan whipped cream. Kemudian masukkan tomato sauce. Jangan panaskan cepat sangat whipped cream ya. Masukkan herba salad. Jika anda tidak mempunyai herba salad, anda boleh menggunakan serbuk kari. Kacau dan gunakan api yang sederhana. Sekarang tengah rebus. Masukkan ayam atau daging yang anda suka. Kacau perlahan-lahan. Gunakan timer. Cairkan margarin dalam periuk yang lain.
Goreng veggie bacon sampai garing. Kemudian masukkan hirisan pisang. Jangan buang saki-baki minyak tadi. Panaskan pisang untuk beberapa minit. Tapi jangan lama sangat untuk panaskan pisang, ya. Ini kerana kita nak campurkan semua ke dalam satu periuk. Sekarang pisang dah siap. Balik pada Flygande Jakob atau Flying Jacob resepi. Masukkan bacon dan pisang yang telah digoreng tadi. Ingat ya, jangan gunakan api besar. Kita pun tak nak ayam tu jadi hangit. Kacau seperti biasa.
Masukkan daun parsley yang segar. Bau dia dah buat saya lapar. Tak lama lagi boleh makan. Dengan sepinggan nasi dan salad. Cuba resepi ini di rumah. Tambahkan lagi daun parsley yang segar.